الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا radhi yassir wa la tu'assir wa atmin bil khair amma ba' bab ma yaqulu li sahibihi ra'a 'alayhi jadidan bab sesuatu doa yang disebut bagi sahabatnya apabila dia melihat sahabatnya memakai pakaian yang baru jadi pada tajuk yang lepas kita uh, telah disebut, dibentangkan oleh Imam Nawawi, bagaimana Nabi SAW ajar kita bila kita pakai pakaian baru uh, pakaian ini termasuklah kasut ke baju seluar dan sebagainya jadi tajuk pada malam ini ada doa yang Nabi ajar bila tengok orang lain pula pakai baju baru Kawan kita pakai baju baru apa doanya? Ha doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahih al-Bukhari an Umil Khalid binti Khalidin radhiyallahu anha qalat. Kami telah riwayatkan di dalam hadis yang yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Umul Khalid binti Khalid radhiyallahu anha dia berkata utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi siyabin fiha khamisatun sauda khamisatun sauda didatangkan akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangkan maknanya diberi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakaian sutera yang berwarna hitam faqala man taraw man tarawna qsuha hadhihi al khamis hadhihi al khamisah apa pendapat kamu siapakah yang paling layak memakainya akan khamisah ini iaitu pakaian sutra yang di yang berwarna hitam Sebab apa Nabi tak pakai Orang lelaki berdasarkan kepada hadis boleh tak pakai pakaian sutra Tak boleh jadi sebab itu Nabi tak pakai Lalu Nabi kata kepada sahabat dia siapa yang kamu nampak orang yang paling sesuai paling layak untuk memakai pakaian ini fa'askatal qawmu Maknanya semuanya diam Sahabat-sahabat semua diam Tak tahu ni siapa yang paling layak nak pakai pakaian ni Orang bagi kepada Nabi Tiba-tiba Nabi tak pakai, Nabi tak nak Faqala iktuni bi ummi khalidin Bawa datang kepadaku uh, Ummi khalid uh, Ya Nabi nampak dia sesuai pakai Dia yang layak Fa'utiyah bi Fa'utiyah biyan Nabi wasallam. Lalu Ummu Khalid kata dia datangkan akan aku akan Nabi. Dibawa aku pergi bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'al bas fa'al basanihi. Biadih, maka dia memakaikan albasa. Labisa. Apa beza labisa dengan albasa? Al Nazala anzala, kharaja akhraja. Kalau labisa dia sendiri pakai, kalau al-basa dia memakaikan orang lain. Kharaja keluar, kalau akhraja dia seseorang mengeluarkan sesuatu yang lain. Kalau istakhraja meminta sesuatu untuk dikeluarkan. Istakhrij, bawa keluar olehmu. Ha, maknanya minta orang bawa keluar. Istaghfara, apa dia? Minta ampun. Ghafara mengampun. Istaghfara minta ampun. Ah ha, di sini albasa fa albasanihi fa albasaniha dia memakaikan akan aku ha maknanya khamisah memakaikan akan aku akan pakaian dengan tangannya nabi bagi dia pakai ha, lalu dia kata apa lagi wa dan nabi bersabda abli wakh wakhliqi wa akhliqi dia kata pakailah olehmu sehinggalah pakaian ini jadi lusuh maknanya pakailah lama jangan pakai dua tiga hari ditinggalkan pakailah sampai pakaian ini jadi lusuh pakaian kita ni bila kita pakai pakaian baru baju raya ke apa-apa baju kan lama kelamaan bila kita basuh kita basuh kotor basuh kotor basuh mesti kena basuh kan lama-lama dia jadi lusuh ha, apa makna lusuh dihilang dia punya warna dia Ataupun disebut sebagai lama-lama dia jadi buruk Nabi kita pakai lah lama-lama sampai dia jadi lusuh Maratai ni berapa kali? Dua kali Menunjukkan dalam hadis ni Selain daripada kita Disunatkan baca suatu doa yang Nabi ajar Kalau kita sendiri pakai pakaian Kita tengok orang lain pakai pun Kita sunat juga doa Bila kita doa, kita minta kebaikan Kepada dia Kepada kita juga dapat kebaikan Dan dapat menghilangkan apa dia? Iri hati cemburu tengok orang pakai lebih lawa kemas segak daripada kita ha hilang perasaan tu sebab kita tolong doa pula untuk Allah Taala bagi kebaikan kepada dia wa fi kitab ibni majah wa fi kitab ibni majah wa bin sunni ani bin umar radhiyallahu anhuma anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam kami riwayatkan daripada hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Madah, Ibnu Majah dan Ibnu Sunni daripada Umar radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Umar radhiyallahu an sauban faqala ajadidun hadza an ghasilun Suatu hari Nabi tengok Sayyidina Umar radhiyallahu an memakai pakaian pakaian lalu Nabi tanya ini pakaian baru ke baru basuh? Baru ni terbahagi kepada dua. Kadang-kadang baru beli. Dipanggil pakaian baru juga. Kadang-kadang baru basuh. Baru basuh dia strike cantik elok nampak macam baru. Lalu Nabi tanya, ni pakaian baru beli ke? Ha? Ataupun baru basuh? Ha, Faqala bal ghasilun. Maknanya baru basuh. Hmm. Walaupun baru basuh nampak macam baju baru. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ilbas jadidan pakailah pakaian yang baru wa ishamidan hiduplah kamu sebagai hidup yang mulia ish kariman au muttu jadi nabi sallallahu alaihi wasallam ajar akan umatnya supaya hidup mulia bukan hidup menjadi hidup yang hina dihina oleh Allah dihina oleh manusia hidup mulia mulia hidup Allah hidup di atas dunia ini dengan dengan kita berpegang teguh dengan hukum Allah, syariat Allah, dengan panduan daripada Allah Ta'ala, baru hidup mulia. Kalau tidak, kita jadi hina. Ha. Sebab itu, Sadina Umar kata, kita dimuliakan dengan Islam. Kalau kita tolak agama Islam, kita akan dihina. Dihina oleh dunia. Apatah lagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi, kayu ukur kemuliaan seseorang itu, sejauh manakah pegangan dia terhadap agama Islam. Jadi, Nabi kata apa? Aish, hamidah hiduplah kamu hidup yang terpuji au mutu syahida saidan ataupun hiduplah kamu dan hiduplah kamu hidup sebagai matilah kamu mati sebagai syahid yang mendapat kebahagiaan doa nabi SAW kepada sayyidina umar selepas sayyidina Bakar... wafat lalu dilantik sayyidina umar menjadi khalifah bagaimana kedudukan keadaan dan pengakhiran Umur kepada Serina Umar Dia mati dalam keadaan macam mana Kan dia dibunuh syahid kan ha, Berkat doa Makbulnya doa Rasulullah ha? Kepada Serina Umar ni Dan juga kepada orang-orang yang lain pun Doa Rasulullah ni dia makbul Dia kata matilah kamu sebagai mati syahid Yang bahagia Orang yang mati syahid ni memang bahagia Memang seronok ha, Tumpah saja darah dia ke bumi Semua digugurkan dosa-dosa dia Cuma orang mati syahid ni satu dosa dia Allah Ta'ala tak ta ampun. Dosa apa? Wafirah syahidu illa da'in. Wafirah syahidu kulli syaih illa da'in. Diampun dosa. Semua dosa orang mati syahid kecuali hutang. Ha, jadi kalau kita berjuang, berjihad, konon. Tapi hutang keliling pinggang, tak bayar. Ha, jumpa orang yang kita hutang dengan dia, Kita lari. Ini panggil penyakit Nabi sebut dalam hadis yang dirawatkan oleh Imam Muslim. Orang nak botak ni bagi-bagi bagi alasan dia bagi. Orang dia macam-macam helah dia bagi. Orang Melayu kita lebih apa dia? Gusi lebih lembut daripada lidah. Dia punya ayat, dia punya ayat, dia punya kelentong, dia punya helah. Bila time nak bayar, dia akan lari bagi seribu satu helah juga sehingga orang yang bagi hutang pula jadi malu kepada orang yang ambil hutang patutnya dia malu dengan kita ha, jadi orang yang mati syahid ini semua dosa dia digugurkan oleh Allah Ta'ala kecuali hutang, hutang tak lepas ha? kena bayar dulu lah, baru selesai maknanya menunjukkan kesalahan dengan dengan manusia ni lebih dahsyat daripada salah dengan dengan Allah Ta'ala sebab tu dosa orang seseorang individu dengan Allah syarat dia bertaubat dan diterima taubat dia berapa syarat ada tiga kan kalau dengan orang ada berapa syarat ada empat kena minta maaf ah, minta izin minta halal baru selesai hutang dia ha barulah tak ada ampun babu libasi thawbi wan <Susukkan> na'di wa khal'ihi ma bab kaifiat maknanya keadaan ataupun cara pakai pakaian dan juga kasut dan bagaimana cara nak menanggalkannya. Oh, tanggal. Semua orang pandai pakai, pandai tanggal lah. Tapi cara tang pakai cara sunnah lagu mana? Tanggal sunnah lagu mana? Oh, hak tu yang kita nak belajar tu. Ha, ah, cara pakai macam mana? Cara tanggal mengikut sunnah macam mana? Yustahabu ayyubada ayyubada fi lubsi thawbi wan na'li was sarawili <Suluruh> wa syabihhi wa syabihha bil yamini min kummihi wa rijli wa rijlai sarawil ah sirwalun sirwalini sirwalani sarawil disunatkan dimulakan pada pakai pakaian kasut dan juga seluar dan seumpamanya dengan kanan huluk kaki kanan dulu kalau tangan tangan kanan dulu kalau kalau kita pakai seluar kaki kanan dululah kalau baju tangan kanan dulu kita hulu kalau kasut pun sama kita pakai kaki kanan dulu Ah, ha, lepas tu dia kata wa yukhla' al-aisar ditanggalkan melalui kiri Ha, kita at ataf daripada ya berdoa tadi. Ayu berdoa tadi. Ditanggalkan melalui kiri. Summal aiman. Kemudian bawa kanan. Tanggal kiri dulu. Kalau pakai kanan dulu. Dia terbalik. Wa kadzalika al-iqtihad. Begitu juga pakai celak. Iqtihad ni apa dia? Pakai celak. Ada orang pakai celak sini. Kita tempat kita yang, yang pakai celak ni pun pun kan. Kalau pergi luar negara, orang Arab ni, orang Pakistan, orang lelaki pun pakai celak memang sunat. Ha? masa saya belajar dulu di Pakistan pun orang lelaki ramai pakai celok macam tablet duk pakai tu kan orang bukan saja-saja pakai tu, ada sunnah dia tu dan di antara kelebihan fadilat dia dapat terang mata kalau pakai hari-hari kan dipanggil apa tu sobok dia tu bila pakai kat mata dapat mencerahkan mata ha, dibuang segala kekotoran yang ada kepada mata kepada mata kita ha, jadi bila pakai celok pun mata kita ada berapa Dua, kiri kanan kan? Sunat pakai yang kanan dulu. Wasiwak. Siwak ni apa makna Gosok gigi. Gosok gigi dimula belah... Belah kanan juga. Lepas tu beri... Beri seterusnya selepas tu... Dah bersih sebelah kanan, bau kiri. Dan gosok gigi ni memang satu perkara... Yang sunah yang penting... Yang ditekankan oleh Nabi SAW. Banyak dalam hadis-hadis sahih Nabi kata apa? Walau laula an ashaqa ala ummati la amartuhum biswakhi inda kulli salatin wa fi riwayat inda kulli wudu'in kalau tidak menjadi masyaqqah masyaqqah ni apa dia kesulitan kepayahan kalau tak menjadi berat kepada umat aku aku akan wajibkan mereka setiap kali nak sembahyang gosok gigi ataupun setiap kali nak wuduk gosok gigi ha, menunjukkan sangat penting wa taqlimil azfar dan juga potong kuku mula tangan kanan dulu lepas tu baru tangan tangan kiri wa qassi syariq potong misai ha, maknanya dari belah kanan juga wa nadfil ibti maknanya cabut bulu ketiak wa halqir raksi cukur kepala ambil belah kanan dulu wa salami minas salah bagi salam daripada sembahyang orang bagi salam ke kiri dulu ke kanan dulu ha kanan dulu kan wa dukhulil masjid masuk masjid masuk tak kaki kanan kaki kiri wa khuruji khala keluar daripada tandas ha keluar bukan masuk keluar menunjukkan penting kita belajar hadis-hadis berkaitan dengan adab ya. Ha, solat ni kita mengaji dah sebenarnya. Tapi kadang-kadang kita jadi keliru juga, confuse juga hak mana dulu nak letak masuk masjid surau ni nak masuk kaki dulu ke kaki kanan dulu ke kiri? Kalau tanda dia masuk kaki kiri dulu, masuk. Kalau keluar, kanan. Ha. sebab tu dia kata ah wa khuruji minal khara khurush bukan duhun. Duhul masjid. Wal wudu', maknanya wuduk sebelah kanan dulu kalau dua anggota kita dahulukan ataupun mulakan yang kanan. Wal ghusli, begitu juga mandi. Ha, wal akli, makan, makan menggunakan tangan? Was syurbi, minum juga juga minum. Wal musafahati, dan kita bersalaman. Cuba orang Assalamualaikum. Mana boleh itu kanan lah. Sangat kanan. Tapi kalau kanan tu kita lipat sikit macam saya luka tak leh tu orang picik pula kan. Tadi kena pisau tadi. Oh, jadi salam tu ataupun pegang ini salam. <laughs> jangan kita tangan kiri. Kita lipat sikit bagi dia salam macam tu kan. Bukan sombong. Bagi dia sentuh saja. Ya? Kalau bagi yang ni kena orang kuat dia ramah, orang kita. Maknanya tengah kanan. Ha, jangan tangan kiri. Okey. Ah ha, wastilamil hajaril aswad. Ihtilam pada hajarul aswad kan. Kanan kan. Kat tangan. Kalau dekat kita cium kan. Jauh kita kanan. Dengan tangan kiri. Walaupun kita lalu menghala ke arah uh, bau kiri tapi istilah kanan. Ha hmm. istilah kanan. Wa akhdhil hajati minal insan, ambil sesuatu daripada orang. Jangan ambil dengan kiri. Ha hmm. ni jangan lupa ni. Ambil mesti tangan kanan. Ambil mesti tangan tangan kanan. Wa dafi'ha, maknanya kita tolak, memberi sesuatu pun. Kita bagi kepada orang jangan bagi dengan tangan kiri kita bagi dengan tangan kanan Ha wadafa'iha ilaihi wa ma asbaha hadza dan sesuatu yang seumpama dengannya seumpama dengan ini fakuluhu ha yufaluhu bilamin kesemuanya dilakukan dengan tangan kanan wadziduhu bil yasar lawannya dengan tangan kiri Wa rawaina fi sahih al-Bukhari wa Abi Husain Muslim ibn Hajjaj ibni muslim al-kushairi al-naisaburi. An Al Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunjib hutayamun. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia suka menganan fi sya'ni kullihi pada semua keadaan, kepada semua perkara. Fituhurihi ketika dia berwuduk sebelum dia mulakan kanan fitarjulihi. Siapa yang ada kitab tu eh ha? dia terjemah pada kak, pada berjalan kaki kan? Ha, saya tengok terjemah tau. Hak tuan-tuan guna buku putih tau. Salah tau. Tarjul maknanya sikat rambut. <laughs> dia ingat rejelon kot. Sebab tu saya cukup takut bergantung dengan terjemahan. Dulu malam pertama ke kedua saya bawa, bawa terjemahan. Tengok eh banyak salah ni. Tarajul dia bukan dia ingat mungkin penterjemah ingat rejelon. Rejelon dengan makna kaki. Tarajul maknanya sikat rambut. Lari tak tu? kaki duduk di bawah rambut duduk atas kepala um. jarak ni maknanya setinggi badan manusia sikat rambut maknanya sikat rambut ni kalau orang yang ada rambut dia nak sikat maka sikat orang kata pakai kopiah pakai soban macam mana tak sebelum pakai tu dia sikat dulu kan maknanya kanan ke kiri ha, itu sunahnya bukan kiri ke kanan ataupun belah tengah lah, tak sunah lah. <laughs> maknanya kanan ke kiri setengah orang daripada depan ke belakang ada juga macam-macam cara PM perangai manusia ni macam-macam tapi yang nak ikut sunnah tu macam mana ha, kita kan nak ikut orang lain nak ikut sunnah kan maknanya kanan ke kiri wa tana'ulihi tana'ulihi maknanya pakai kasut naklun ha, naklun di sini dengan makna pakai kasut pakai dengan mulakan kaki kiri kanan terlebih dahulu wa rawayna fi sunani abi dauda wa ghairihi bi isnadin sahih kami telah riwayatkan di, di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan selainnya dengan isnad yang sahih. Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata kanat yadu kanat yadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-yumna li tuhurihi wa tu'amihi wa kanat al-yusra li khala'ihi wa ma min al-adha wa ma min adha. Aisyah kata adalah tangan Rasulullah SAW yang kanan digunakan untuk bersuci. Apa dia? Dituhur, wudhu. Ha, gunakan wudhu ataupun mandi tadi, tuhur kan? Dan juga tuamihi, makan dengan memegang dengan tangan kanan. Dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW ajar budak makan. Ya ulam wa iza'akatta fasammillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Wahai budak nak makan Baca Bismillah Dan gunalah dengan tangan Tangan kanan ha, Jadi Rasulullah ni tangan kanan untuk benda-benda yang baik Benda-benda yang suci Ada pun yang uh, sebelah kiri Untuk khalak Maknanya tanda Dia bersuci, beristinjak Dengan menggunakan tangan Tangan kiri Dan sesuatu daripada benda-benda yang kotor Seperti kita mengambil sampah ha, Maknanya pegang dengan tangan Sunat pegang dengan tangan kiri Wa rawayna fi Sunani Abi Daud wa Sunan al-Baihaqi. Kami telah meriwayatkan di dalam hadis yang diriwayatkan daripada Imam Abu Daud dan juga dalam Sunan Baihaqi, an Hafsa radhiyallahu anha daripada Hafsah radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaj'anu yaminahu li-ta'amih wa sharbihi wa siyabihi. Rasulullah menjadikan tangan kanannya untuk makan, minum dan juga memakai pakaian wa yaj'alu yasarahu lima siwa dhalik dan menjadikan tangan kirinya selain daripada yang demikian itu maknanya selain daripada makan minum dan pakai Rasulullah guna tangan kiri seperti istinja dan juga membuang sampah ataupun mengambil sampah sebab itu dinisbahkan kepada benda-benda yang kotor Warawaina an Abi Hurairah radhiyallahu an An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda idza labistum wa idza tawadda'tum fabda'u bima yaminikum Wa idza idza labistum wa idza tawadda'tum fabda'u bima yaminikum Apabila kamu memakai pakaian dan apabila kamu berwuduk hendaklah kamu mula dengan dengan menggunakan tangan kanan Hadisun hasanun Hadis ini adalah hadis hasan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa Abu wa Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid wa Ibn Majah wa Abu Bakrin Ahmad ibn Husain Al bayhaqi wa fil babi ahadithu kathirah. Wallahu alam. Aku lakukan ini dengan bersyukur Allah Al Azim. Waalaikumsalam. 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 Waalaikumsalam.